kuatnya. Kuatnya dia letak pintu. Eh, letak meja dia. Bam bam bam. Bam bam. Bam bam bla bla. Eh. Eh, bukan bla, bukan bla. Eh, salah salah. Aku tengok saya video tu sumpah lawak dia dia balik. Bam bam kau. Bam bam bam. Eh, dia. Tengok ni. Okey. Dia hanya buat the hell Ezra dah hanya pernah tadi dua kali. Apa maksud kau lebih laki? What? Masalah. Wow, saya video ni sampai tu sumpah lawak. Jangan capok, jangan capok. Jangan, jangan, jangan.